والصلاة والسلام على رسول الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Muslim muslimat yang dirahmati dan dikasihi alhamdulillah syukur pada Allah Subhanahu kita masih lagi membincangkan ayat ke-46 dan ke-7. Di surah Rum, sila buka pada muka surat 250, juzuk yang ke-7 ataupun jilid yang ke-7, tafsir Ibn Katsir. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Wa min ayatihi ay sila riyaha mubasyiratin wa yuziqakum min rahmatihi Walitajri alfulku bi amrihi wa litabtaghu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Wa laqad arsalna min qablika rusulan ila kaumihim faja'uuhum bil bayinati fantaqamna minal ladhina ajramu wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Sadaqallahu alazim. Dan yang tanda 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 kekuasaannya adalah bahawa dia mengirimkan angin sebagai pembawa berita gembira dan untuk merasakan kepadamu sebahagian dari rahmatnya dan supaya kapal dapat berlayar dengan perintahnya dan juga supaya kamu dapat mencari kurniaannya. Moga-moga kamu bersyukur. Dan sungguhnya kami telah mengutuskan sebelummu beberapa orang rasul kepada kaumnya. Mereka datang kepadanya dengan bawa keterangan-keterangan yang cukup. Lalu kami melakukan pembalasan terhadap orang-orang yang berdosa dan kami selalu berkewajipan menolong orang-orang yang beriman. Nanti kita akan masuk ke ayat yang berikutnya. Dalam ayat 46-47 ini menceritakan tentang sifat angin yang merupakan satu bisyarah, satu busra, satu kegembiraan untuk orang beriman. Dan saya telah jelaskan kebanyakan sebagian pada ulama tafsir mereka mengatakan bahawa rih ini kalau dimufradkan maka dia merujuk pada syar. Seperti kita lihat dalam kisah yang berlaku pada umat-umat terdahulu -umat bila Allah mengirimkan untuk mereka rihan sarsara contohnya. maknanya angin yang sangat sejuk Begitu juga arsalna alaihi muriha. Rih ni merujuk kepada rih al-aqim contohnya. Angin yang kencang yang tidak membawa apa-apa kebaikan. Bahkan ditashbihkan di situ, disiarahkan seperti angin yang mandul yang tak ada bawa apa-apa kebaikan untuknya. Sedangkan kalau menggunakan pada lafaz jama' maka Allah menggunakan arsalna riyah al Kami menghantar angin, angin mana jama' kepada rih ni riyah. Dia merujuk lawakih. Jama' laqihah. Laqihah ni maknanya talqahul asy'ar Wa taja'alwa ha asma ismar maknanya dalam kitab-kitab lorah pekul lorah kalau kita lihat talqa ni berarti menyebabkan pendemungaan yang menghasilkan kepada pencantuman benih antara kurma-kurma kedurian dan sebagainya maka akan menyebabkan pokok-pokok ini menghasilkan buah yang terbaik Allah Alam namun demikian kalau kita lihat seperti disebut oleh Abu Ja'far Tahawi bukan dalam hadis yang saya bacakan pada kali yang lalu Allahumma ja'alna riahan wala taja'alaha rihan Ya Allah jadikan dia satu angin yang bawa kebaikan bukan yang angin bawa bencana begitu maksudnya kata mereka kata para ulama' tahqiq hadis ini hadis ini merupakan hadis dhaif jiddan jadi penggunaan riyah atau puriyah itu tidak semestinya maksud kalau mufrad dia bermaksud bencana tidak belum tentu begitu kerana Allah Taala juga menceritakan tentang angin yang baik ini membawa kebaikan wajarai nabi himbirihim tayyibatin wa farihu biha ja'at harihu na'asif mereka sedang belayar lautan dengan angin yang baik yang meniup mereka ke arah mereka kehendaki wa farihu biha mereka gembira dengannya ja'at harihu na'asif tiba-tiba datang angin kencang begitu juga bila Allah menceritakan tentang Nabi Nabi SAW wasakharna lahu rih kami menjadikan untuk Nabi yang mulia ni ada angin yang baunya ke mana yang dia kehendaki mana nyeri ni bukan sebestinya merujuk kepada satu keburukan kadang-kadang dia bermaksud demikian jadi hadis yang Allah majal la rihan tajal ini yang takhrijkan oleh al Imam Tabarani dalam Mujam al-Kabir maka hadis ini dhaif jiddan kata para ulama mentahqiqkannya maka jelaslah daripada ayat ini dan juga ayat-ayat lain seperti kisah Nabi Sulaiman yang saya masukkan tadi iaitu Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan fasa kharna tajri bi amri ruha'an haitsu asab dan kami telah bagi kepada Nabi S.A.W kelebihan angin itu membawanya pergi ke mana saja yang dia kehendaki ini dalam kisah Nabi S.A.W maka menunjukkan bahawa perkara dari bukan semestinya merujuk kepada benda yang buruk bukan merujuk kepada perkara-perkara yang bersifat syar dia berkali merujuk juga kepada perkara-perkara ataupun angin yang mendatang ke kebaikan maka tidaklah boleh dianggap penggunaan mufrad itu secara mutlak merujuk kepada angin yang bawa bencana berkenaan bukan ini bil munasabah bila kita cerita tentang doa Nabi SAW bila keadaan datang angin takut ia berbentuk putih beliung badai yang bahayakan sebenarnya doa yang sahih riwayat Imam Muslim iaitu bila angin bertiup Nabi kita berdoa Allahumma ini asaluka khairaha wa khairama fiha wa khairama ursilat bihi wa amuzbika min syariha wa syarima fiha wa syarima ursilat bihi maknanya Allah ya Tuhan aku mohon kepada mu kebaikan yang daripadanya dan segala yang terkandung dalamnya dan kebaikan yang dikirim bersama-sama dengannya dan aku mohon kepada mulia kejahatannya dan kejahatan yang ada padanya ataupun kejahatan yang turut berada dikirim bersama-sama dengannya ha, ini yang sahih berkaitan dengan doa ketika angin bertiup baik perkataan Mubashirat bawa berita gembira kata Al-Imam Ibn Jawzi tafsirnya Zainul Nasir dia merujuk kepada nikmat yang Allah bawa contohnya Al-Matar contohnya angin itu membawa rahmat Allah setelah bentuk hujan khasab khasb maknanya kesuburan dan manfaat-manfaat lain datang daripada angin bawa hujan empangan menjadi penuh pokok menjadi subur gembur tanam menjadi gembur dan kalau merujuk kepada angin ni juga angin mempersiapkan kapal-kapal belayar -kapal di lautan supaya kamu dapat mencari rezeki dengan ikan yang ditangkap di laut dan sebagainya perniagaan dari benua tempat ke tempat maka ini adalah sebab-sebab yang mewajibkan manusia itu untuk bersyukur kepada Allah SWT maka di hujung ayat ini wala'alakum tashkurun supaya kamu bersyukur kemudian datang kisah tentang Nabi-Nabi yang diutuskan dalam ayat yang ke-47 walaqad arsalna min qablika rusulan ila qawmihim fajauhum bil bayinat fantaqabna min alladhina ajramu ada satu pandangan yang menarik oleh Al Imam Al-Bukhari dalam tafsirnya Nazmud Durar itu kata beliau lihat kaitan yang ada di sini kesambungan kesesuaian yang ada ulama kana taqrir dari sudut apa yang digambarkan di sini maka Allah SWT taala memperlihatkan kepada kita membawakan kisah tentang angin diikuti dengan kisah perutusan nabi-nabi wa kana tiryah mubashirat wa munzirat karusul wa kana mawsufatan bil kama fi sahih ana aisha radhiyallahu anha fal rasulullah hina yalqahu jibril alaihi salam ajwada bil khair min rihil mursalah dalam hadis sahih riwayat Ahmad Bukhari Muslim dan juga lain-lain bahawa nabi kita disifatkan macam angin ditamsilkan macam angin itu dalam bulan Ramadhan ketika Jibril datang mentadaruskan nabi al-Quran maka nabi pada waktu itu menjadi sangat pemurah lebih dahsyat dari angin yang bertiup kencang maka dalam kaitan di sini ayat ke 46 dan 47 menceritakan keterlibatan nabi ini kerjanya macam angin yang bawa kebaikan jadi rasul diutuskan Allah S.W.T seperti angin kebaikan yang menurunkan hujan membawa rahmat dalam pelbagai bentuknya yang nyatakan maka wa fi kasrati manafiha wa umumiha in kanat nafi'atan maka begitulah dalam umumnya jika dia membawa berbagai manfaat asbaha shay'in birusul fi in ashi qaumin wa akharin nabi-nabi diutuskan Allah untuk bawa berita gembira dalam masa yang sama mengingatkan kepada mereka tentang hukuman yang bakal dikenakan anda mereka ingkar wa yansha anha kama yansha anhum sebagaimana angin itu membawa kebaikan dan kemudaratan maka demikian juga nabi-nabi yang -nabi Allah utuskan rasul-rasul yang utuskan itu mereka memberikan peringatan bagi mereka yang mengikutinya maka beruntunglah mereka bagi mereka yang menentangnya maka kerugian dan hukuman nanti mereka gitu juga dalam sebuah hadis yang lain seperti disorot oleh Imam Bukhari bahawa Nabi kita Wasallam hadis ini juga sahih riwayat Bukhari dan juga Muslim Nabi telah mentafsirkan masaluma ba'asani Allahu min huda wal ilmi kama thal ghaythi al-kathir asaba ardan fa kanat ta'ibatan minha tayyibatan fa al-ma wa anbatat al-kala wal 'ushb al-kathir wa kanat minha ta'ifa ajadib amsakat al-ma fa nafa'a Allahu biha nasa wa zara'u wa minhum ta'ifat ayatan ukhra inma hiya qi'an la tumsik ma'an wa la tunbit mithlu man fi dinillah wa nafa'ahu ma ba'athani bihi fa'alima wa 'allama jadi inilah maksud dalam konteks angin ni tadi yang Nabi umpamakan selanjutnya bahawa perutusan Nabi ni macam hujan berarti angin yang bawa kebaikan ni dia menyebabkan antara kesan-kesan daripada angin ni tadi awal menurunkan hujan pokok menjadi subur tanah menjadi gembur seperti gambaran yang sangat disukai oleh manusia yang merupakan petani tu umpangan menjadi penuh no. Maka demikian juga bandingan putusan Nabi dalam hadis sahih ni. Aku ni seumpama bandingan membawa hidayah dan ilmu seperti hujan yang lebat yang turun pada satu bumi. Ada bumi yang menerima air itu, menumbuhkan pokok-pokok dan juga tanaman rumput yang banyak. Ada pula yang merupakan tanah kontang, keras, batu. Dia menakungkan air, masih lagi boleh beri manfaat kepada manusia. Mereka mengambil daripadanya, minum daripadanya, mencedok, menyiram pokok-pokok mereka. Ada yang merupakan tanah yang poros. Tanah kering kontang. Ibarat desert. Pada padang pasir maka bila turun hujan ke situ dia hilang lesap dalam masa yang singkat maka demikianlah orang yang tidak memanfaatkan apa-apa ilmu yang aku sampaikan nah jadi kat sini Al Imam Al Qai membawakan kepada kita satu kaitan yang menarik bahawa keselesaan ayat ayat ini perhubungannya satu sama lain seumpama so, yang telah digambarkan di sini hujan yang turun angin menolak awan itu sehingga bawa hujan ke satu tempat maka demikian juga putusan Nabi Rasul membawa kebaikan untuk sesuatu umat baik seterusnya so, kita melihat kepada kelompok ayat yang berikutnya dalam pembahagian oleh Al Imam Ibn Kathir أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، الله الذي يرسل إياها فتثير سهابا فيبسطه في السماء كيف يشاء، ويجعله كسفا فترى الودك يخرج من خلاله، فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون، وإن كانوا من قبل أن ينزل عليهم من قبله لمبلسين، فانظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها، إن ذلك لمحي الموتى وهو على كل شيء قدير ولئن أرسلنا ريحا من فرعه مصفرا لظلوا من بعده يكفرون صدق الله العظيم الله dia lah yang mengirimkan angin lalu angin itu menggerakkan awan dan Allah mentangkannya langit menurut yang dikehendakinya menjadikannya bergumpal-gumpal lalu kamu lihat hujan keluar dari celah-celahnya maka bila hujan itu turun mengenai hamba-hambanya yang dikehendakinya tiba-tiba mereka menjadi gembira dan sungguhnya sebelum hujan diturunkan kepada mereka mereka benar-benar telah berputus asa maka perhatikanlah bekas-bekas rahmat Allah Bagaimana Allah menghidupkan bumi yang sudah mati Semuanya Tuhan yang berkuasa seperti demikianlah Yang benar-benar berkuasa menghidupkan orang yang telah mati Dan dia maha berkuasa atas segala sesuatu Dan sungguh Jika kami mengirimkan angin kepada tumbuh-tumbuhan Lalu mereka melihat tumbuh-tumbuhan itu menjadi kering Kuning kekeringan Benar-benar Tetaplah mereka sesudah itu Menjadi orang yang ingkar Sehingga Allah menjelaskan lagi Tentang tujuan penciptaan awal ni Bahawa ia menyimpan Merupakan satu penyimpanan air yang luar biasa Dan tiba waktunya dia akan turun Jadi Allah menjelaskan dialah yang mengirim angin angin tu menggerakkan awan bayangkan awan itu seperti yang disukat beratnya oleh ahli sains beratnya berapa tan tuan-tuan ni boleh kawas bagaimana dia boleh terapung di atas langit seperti itu dan tiba, -tiba waktu nanti dia akan turun tapi turunnya di tempat yang ditentukan oleh Allah SWT jadi di sini Allah gambarkan faya bersutu fi sama ikai Allah membentangkannya langit menurut cara yang dikehendakinya diperbanyakkan dikembangkan dari sedikit menjadi banyak dan muncul awan seperti yang kamu lihat seolah-olah bentuk manusia pun ada kadang-kadang seperti kepala seperti perisai seperti satu objek yang besar so amat mengkagum demikian dia membentangkan hingga memenuhi bahagian-bahagian langit hiasan langit itu cantik pada waktu siang memancarkan cahaya bergemerlapan sinarannya dan kadang-kadang awan datang daripada arah lautan baru satu yang berat ni dapat kita lihat dalam surah al-araf yang pernah kita bincangkan beberapa tahun lalu dalam ayat kelima tujuh a'udzubillahi minasyaitanirrajim wa huwa alladhi yursilu riyaha busyran baina yaday rahmatihi hatta idza qallat سقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون dan dia lah yang meniupkan angin sebagai pembawa berita gembira sebelum datang rahmatnya iaitu hujan hingga bila angin itu telah membawa awan mendung kami halau dia ke seluruh daerah yang tandus kami turunkan hujan di daerah itu maka kami keluarkan dengan sebab hujan itu bagai bentuk perubahan buah seperti itulah kami membangkitkan orang yang telah mati mudah-mudahan kamu mengambil pelajaran jadi dalam maksud yang dikemukakan di sini kata para ulama tafsir macam Mujahid, al Abu Amr Al-Ala mengatakan bahawa maksud kisafan ini iaitu potongan-potongan awan ini bergumpal-gumpal seperti itu. Jadi bila dia mengandungi air yang terlalu banyak dia bertukar menjadi gelap sebagai memberi satu alamat petanda kepada manusia hujan yang lebat akan turun. Nanti turunnya begitu hebat sekali. Dia dengan lebatnya. Kemudian Allah gambarkan fataral wadqa yakhruju min Kamu lihat hujan turun dari celah-celah awan itu. Subhanallah masya Allah fenomena yang terlalu kerap kita lihat kadang-kadang kita terlupa kepada hakikat di sebaliknya ini yang kita nak yakinkan diri kita kerana perkataan yang digunakan oleh Allah di sini ayat ayat sini kata Imam Utari Syarawi ini merujuk kepada banyak benda insyaAllah perkara ini akan kita uraikan dalam kuliah akan datang Wallahu'alam wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam rabbil alamin wa barakallahu fikum wa alaikum warahmatullahi wabarakatuh